Right. Elephant in the room, Faiz. Yep. Semalam berlangsungnya satu perlawanan yang... Bukan perlawanan, Kish. Itu adalah sebuah pertandingan. Piala Cabaran Maybank. Anda Saya ingat perlawanan persahabatan, bukan? Itu Dia ada penting piala, tu semalam piala ada Maybank. piala. Di antara Manchester United dan juga ASEAN All-Stars. Lebih kurang 72,000 penonton membanjiri Stadium Nasional Bukit Jalil. Kita difahamkan ada pelbagai jenis chaos di luar stadium. Before we talk about it, let's talk about the chaos sikit. Aku nak cakap satu benda je, Faiz. Stadium Bukit Jalil ni dah banyak host perlawanan bola sepak. Selalunya, it's quite smooth. Tapi semalam, I was quite surprised by the chaos di luar stadium. Sewaktu kita nak masuk, mengambil pas media kita, kemudiannya nak pergi start shoot content, aku sedar bahawa Line lebih panjang daripada lebih biasa. panjang daripada biasa. It was very long, it was unorganised dan tak banyak direction untuk okey, kita nak ke mana, kalau aku nak masuk gate B, tingkat ini aku nak berbaris di mana, and like what's the entry point, what do I need, and itu and satu gate tiba-tiba ada 2, 3, 4, 5 line berbeza, and benda itu mencetuskan chaos yang melihat 15 minutes before game pun ramai lagi yang tak masuk. And in the end, by the mid of the first half, atau towards the end of the first half, baru nampak the full crowd being there. Which is sedih lah sebab tiket wasn't cheap. Ticket was expensive. And pengalaman tu seolah-olah was slightly underwhelming disebabkan ramai yang masuk lambat. Dah lah masuk slightly lambat because of the chaos. Then comes the game, Faiz. Perlawanan juga melihat ramai yang datang, let's be real, ramai yang datang nak melihat Manchester United, not ASEAN All-Stars. Ramai yang datang nak melihat sekurang-kurangnya satu atau dua jaringan. Aku mengenali ramai, termasuk aku ada saudara mara yang budak-budak kecil yang dah memang mengidolakan Manchester United dengan so much of dreams dan excitement sebab dapat tengok United for the first time. Dan satu gol pun mereka tak dapat saksikan. Of course, perlawanan-perlawanan seperti ini tak menjanjikan jaringan kan. They don't come here promising, oh we will score one, we will score two. Tak. But you at least expect one or two atau some form of interaction dengan crowd. Tapi perlawanan itu melihat Manchester United tewas dengan ASEAN All-Stars memenangi perlawanan itu 1-0. Pengalaman Hang. Aku dengan Hang semalam together. Konten kita nanti akan keluar. But what was your thoughts on the game? Having said that, Kish, pernahkah ada kelab daripada English Premier League yang datang ke sini tanpa menjaringkan gol? Aku tak tahu dalam Barclays ASEAN Trophy masa tahun 2003 tu, aku tak tahu keputusan penuh semua perlawanan. Tetapi producer kita bagi tahu Moqtadari lawan Arsenal dulu. Tak. Waktu Malaysia lawan Arsenal years ago, waktu tu Arsenal tak skor. Fahami soalan saya, producer. Saya tanya, pernahkah English Premier League club datang ke sini tanpa menjaringkan gol? That's his point. Yang waktu Moqtadari skor lawan Arsenal all those years ago, Arsenal tak skor. Oh, ya. Itu tahun berapa tu? 80-an? Mungkin lah. Tapi untuk di zaman moden, ini adalah kunjungan mungkin di dalam era Premier League kunjungan ketiga Manchester United ke sini. Dan ini dah perlawanan keempat mungkin 2001, 2009 mereka bermain dua perlawanan. Dan ini pada kali ini 2009 tu aku ingatlah result dah. Game pertama 3-2, game kedua 2-0 kalau tak silap aku. Michael Owen juga berada di sana. Dan ini tanpa jaringan sama sekali agak mendukacitakan kerana walaupun perkara ini tak biasa. Post season friendlies ni bukanlah satu praktis yang biasa. Aku ingat mungkin tahun lepas kali pertama ia mula diambil serius oleh klub-klub ini untuk financial gain mereka. Tottenham Hotspur berlepas ke Australia. Ingat last season di mana di hujung-hujung perlawanan tu ada di mixed zone ada jurnalis yang nak menemu ramah Seong Heung-min dengan polite dan dengan penuh hormatnya decline the interview. Dia cakap dia dah ada season yang sangat panjang, dah puluhan mungkin juga ratusan interview yang dia dah buat. Dia tak mahu buat interview tersebut, dia decline very politely. Dan kita dapat lihat muka, daripada mimik muka ataupun daripada bahasa tubuh pemain-pemain Manchester United, mereka juga sangat-sangat keletihan. Aku tengok bila kita di ruang arrival, ruang ketibaan pemain, aku tengok muka seorang-seorang pemain Manchester United sebelum perlawanan itu semuanya agak letih. Dan mengenai perlawanan itu sendiri, Kish, ASEAN All-Stars membariskan pilihan bintang yang sedang pun bermain di Asia Tenggara dan dikemudikan oleh Kim San-sik. Ada yang mengatakan semalam adalah Kim San-sik masterclass mereka.
Mereka katakan. Ataupun Kim Sang-sik tu Chelsea, here we go. Kesian Enzo Maresca baru menang perlawanan semalam. Dengan 10 ataupun 20 minit awal tu, 10 minit awal tu utamanya, I remember aku cakap kat Ang yang, wah, ASEAN All-Stars boleh compete ni. Harap-harap berterusan lah macam ni. Memang berterusan sampai ke hujung perlawanan. Memang dia pun boleh compete dengan Manchester United. Dan barisan utama yang dibariskan oleh Kim Sang-sik juga penuh dengan pemain-pemain pacey. Dan kita sendiri tahu kan, Kish, di musim yang panjang ini, di mana musim terburuk dalam sejarah Premier League Manchester United ni, mereka tidak boleh bermain dengan mana-mana pasukan yang mempunyai pace sama sekali. Bila kita lihat pemain-pemain ASEAN All-Star yang tubuhnya ataupun fizikalnya sedikit lebih kecil daripada pemain-pemain Manchester United, center of gravity pun sedikit lebih rendah daripada pemain-pemain Manchester United, yang juga kepenatan 10,000 km away from here, travelling dalam masa 2 hari dan bermain di Stadium Bukit Jalil yang semalam 36 darjah Celsius. Sangat humid. Sangat humid. Ini adalah antara waktu-waktu terpanas di Malaysia. Mereka sangat bergelut dengan prestasi Kish. Dan itu adalah advantage untuk ASEAN All-Star dan mereka mengambil advantage tersebut dengan sangat cemerlang. Aku sebut satu benda je. First 15 minutes, kita berdiri belakang gol Manchester United. Belakang Onana. First 15 minutes, hang boleh nampak pemain-pemain ASEAN All-Stars, baju diorang semua okey lagi. Pemain-pemain Manchester United, khususnya Aiden Heaven yang kita nampak, dah memang basah kuyup. Casemiro pun sama. Memang basah kuyup. And they were struggling to bernafas. Sebab Stadium Bukit Jalil ni, dah lah berada di Malaysia yang mana humidity levels tinggi, yang mana cuaca pun semalam agak panas. Tapi kalau tengok construction, padang Bukit Jalil tu di bawah tau. Dia bukan ground level. Dia hang kena turun ke bawah sedikit. So bila dia turun ke bawah, humidity level tu dia lagi tinggi bila hang atas padang tu. So those things usually benefit Southeast Asian players atau pemain-pemain Malaysia yang selalu main kat situ. But for pemain-pemain yang just 3 days ago bermain di Manchester, yang throughout the course of the season terpaksa bermain dalam cuaca sejuk and apa semua, you're so much more used to that. Tiba-tiba hang datang sini, it's an instant shock to the system. Tetapi di sebalik semua faktor-faktor yang kita sebut ini, it was still a very poor performance. A very poor performance yang mengecewakan Ruben Amorim. He looked very disappointed in his interviews. In fact, dalam press conference dia cakap, mungkin lebih sebab hujung perlawanan apabila whistle dibunyikan, penyokong-penyokong Manchester United di stadium boo. Aku faham kenapa. Sebab diorang dah keluar tiket banyak. Forget about the ticket. Diorang dah menghabiskan banyak tenaga, masa dan duit mengikuti Manchester United throughout this season. So there's a lot of frustration yang masih lagi kekal di dalam hati dan jiwa dan masih belum dikeluarkan. Dan climax dia adalah bila kau dah keluar beratus-ratus untuk menonton Manchester United di laman sendiri dan kemudian United tewas kepada pasukan ASEAN All-Stars yang bukan, not even the first batch of the strongest players. Right? Ramai yang tak dapat bermain in fact. And hang tewas kepada mereka. So, from a point of view of United fans, aku faham kenapa dia orang boo. Dan Ruben Amorim mengatakan bahawa mungkin kita layak ataupun kita perlu menerima boo seperti itu dengan lebih kerap. Maybe that will help us change our performance. Tetapi it really looked like ada ramai player dalam, first and foremost ramai pemain keletihan, ramai yang seolah-olah dah memang tak ada energy nak memberikan 100%. But at the same time, towards the tail end of the game, bila diorang dah bolos, hang boleh nampak yang diorang ada increase intensity. Okay, it's time to chase. Diorang memang cuba. Ahmad, Garnacho, Bruno, Johnny Evans main diagonal balls here and there, but they just couldn't break down ASEAN All-Stars punya defense at the back, and hujung perlawanan kekal 1-0. We will talk about ASEAN All-Stars in just a bit. Tetapi di sebalik performance yang sangat mengecewakan daripada United semalam, siapa players that stood out to you watching in the flash? Manchester United lah. Sejujurnya ini adalah kali kedua dalam musim ini aku menonton Manchester United. Kali pertama aku menonton secara langsung di stadium. Kali pertama adalah keputusan 2-2 di Anfield menentang pasukan Liverpool. Aku jangkakan beberapa pemain seperti Bruno ataupun Ahmad mungkin boleh membawa form yang baik kerana hanya 3 hari sebelum itu Kish, mereka memberikan apa yang disebut peminat sebagai the performance of the season dalam Premier League menentang Aston Villa di mana mereka menang 2-0. Tetapi aku cuba bagi
penghargaan kepada pemain-pemain Manchester United yang mencuba. Di sebalik banyak pemain-pemain Manchester United yang look very disinterested, Kish, ada beberapa pemain yang mencuba dan semuanya adalah pemain muda. Kita dapat lihat Eden Heaven mencuba. Eden Heaven sangat-sangat mencuba. Aku lihat di separuh masa pertama mungkin Kobe Mainu mencuba beberapa gerakan walaupun kurang menjadi. Beliau bermain sebagai the left-sided number 10. Patrick Dorgu mencuba, tetapi lebih banyak yang disinterested berbanding yang mencuba. Dan Amorim dalam salah satu kenyataan selepas perlawanannya memberikan penghargaan kepada pemain muda juga, kerana ini mungkin menjadi satu message kepada pemain-pemain yang lebih senior dalam Manchester United kan. Aku tak katakan mereka threw the game away dan mereka tidak mengambil pusing ataupun mengambil perlawanan ini, menganggap perlawanan ini sebagai satu perlawanan yang penting, tetapi at least lah adalah beberapa pemain yang mencuba. Kalau hang siapa? Sekou Kone. I really like. I think Eden Heaven. Aku setuju dengan hang. Dia mencuba. Sekou Kone looked good. Bila dia masuk semalam as a sub. Look very comfortable. Very comfortable. In fact, sebelum Sekou Kone masuk tu kita rasa macam this is all been Asian All-Stars je ni. Tiba-tiba lepas kemasukan Sekou Kone tu kita pandang each other, it's only been 10 minutes tapi game tu dah berubah dah. Because dia sangat tenang, dia retain possession very well, dia tidak melakukan hantaran-hantaran yang membazirkan kawalan bola. So he looked really good on the ball semalam. I'm excited untuk Sekou Kone punya masa depan bersama United. At the same time, Shia Lacey bila dia dibawa masukkan, aku rasa he had some trickery on the flanks. Bermain seolah-olah kadang-kadang bola tu melekat kat kaki dia ibarat magnet. So I thought Shia Lacey was quite good as well. But yeah, otherwise there was a lot of Chido Obi sebenarnya bagi aku was a bit underwhelming. Chido Obi tak boleh nak buat apa dengan Irfan Fandi at certain points. Dia tarik baju, dia berlaga fizikal, but couldn't. He was kept relatively quiet, especially in the tail end of the second half yang mana Bruno, Garnacho, Ahmad kept trying, but Chido Obi dikawal ketat di dalam kotak penalti and couldn't do much. ASEAN All-Stars. ASEAN All-Stars adalah pasukan yang diketuai oleh bintang Pahang Sergio Aguero. Dia dipuji oleh Ruben Amorim semalam. Dia di-single out oleh Ruben Amorim. Ruben Amorim mengatakan dia mengawal bahagian tengah dengan baik. Juga berada di sana adalah Irfan Fandi. Irfan Fandi adalah pilihan kita ketika kita cuba merencana ASEAN All-Stars 11 versi Bola Itu Live tempoh hari kan. Dan dia menunjukkan satu permainan yang sangat baik, menggunakan semua pengalaman dia. Dia dah 26, 27 tahun ni. Menggunakan segala pengalaman dia untuk berdepan dengan bintang-bintang Premier League seperti pemain-pemain Manchester United semalam. Siapa lagi, Kish? Ya, daripada I thought penjaring gol. Mamang Luin. Penjaring gol. Dia well sebenarnya, taken goal sebenarnya. Dia sebenarnya kalau hang tengok performances dia untuk Myanmar national team, he's quite a good player actually. Dia bermain di Thailand tau. Dia bermain bersama Lampun Warriors di Thailand. So dia bukan calang-calang pemain actually. He's a pretty decent football player. Dia macam mana? Dia sangat, aku tak tahu kalau perkataan languid dalam bahasa Inggeris tu, tapi dia sangat bersahaja cara dia drive ke atas dengan bola kadang-kadang. But that finish was good. Assist daripada Sejicic, pemain muda daripada Sydney FC yang for the last few months disebut-sebut di Australia as please call him to the national team. Tetapi dia masih belum dapat panggilan. And that assist untuk Mamang Luin was beautiful, Faiz. Cara dia melorongkan bola just completely confused the United defenders. Dan Mamang Luin great finish menewaskan Tom Heaton untuk menjadikan gol tunggal. Sejicic is someone to watch. Ramai yang mengatakan bahawa, sebab kalau tak silap aku, I'm not sure exactly, but I think he's only 20. Ramai yang mengatakan this boy has a future in Europe. Di minggu ikonik di mana Malaysia juga menjadi tuan rumah kepada persidangan ASEAN, ASEAN All-Stars memenangi perlawanan menentang Manchester United. Ini adalah seperti satu tanda penghargaan kepada Malaysia yang secara keseluruhannya sangat cemerlang, sangat cemerlang menerima tetamu antarabangsa, satu dari tetamu delegasi pemerintah-pemerintah sekitar Southeast Asia, dan satu lagi adalah klub terbesar di dunia iaitu Manchester United. Tahniah kepada ASEAN All-Stars, tahniah kepada Kim San-sik atas Kim San-sik Masterclass sekali lagi. Kita belum sebut beberapa pemain Malaysia. Tahniah juga kepada Haziq Nazli. Tahniah juga kepada Azam Azmi. Azam Azmi by the way semalam
Kalau dulu Asnawi, Garnacho masuk poket Asnawi. Yeah. Semalam, there were small portions yang mana Garnacho masuk poket Azam Azmi. Dia Ada cukup bagus. Dia ada Adib Raub. blocking yang lawa. Adib Raub also Juga. played a part. Declan Lambert was good. Bermain switch flanks. Kejap kiri, kejap kanan juga. I think all around. Aku nak bagi penghargaan kepada goalkeeper sangat pun. Aziz Nazri dan juga Pak Tiwat, kedua-duanya tidak banyak diuji. So, saya nak bagi penghargaan kepada penjaga gol pun. Payah. Baiklah, kita ucapkan tahniah kepada ASEAN All Stars untuk Manchester United. Perjalanan mereka berterusan di Hong Kong. Perjalanan berterusan di Hong Chungking Kong. Express di Hong Kong. So, kesian jugalah sebenarnya untuk mereka ni. Muka dah letih, dah koyak. Rasanya Dia landing, dia kena buat commercial event lah, apa semua lagi. And then main game. Kepala dia orang sudah di Santorini, sudah di Bali, Maldives. sudah di Maldives, semua dah tu. Jadi kita nak mengucapkan tahniah kepada ASEAN All Stars dan kita berharap Manchester United, tak nak borak banyak because we will talk about United at the start of next season, but this is going to be a big summer untuk Ruben Amorim and the boys.